membahagia dan menjayakan wanita negara. Kerajaan Barisan Nasional akan terus menyediakan dan menyempurnakan ekosistem mesra wanita dan keluarga dalam menentukan wanita Malaysia sebagai insan, ibu, isteri, anak maupun pemimpin yang bahagia dan berjaya. Untuk itu, kami akan menubuhkan Majlis Ekonomi Wanita untuk menentukan hala tuju dan pembangunan agenda ekonomi wanita dan koperasi wanita. Pusat transformasi usahawan wanita akan diwujudkan di setiap negeri dengan menggunakan model holistik pasar nita. Memudahkan syarat pinjaman mikrokredit untuk usahawan yang menjalankan perniagaan separuh masa bagi menggalakkan wanita menjana pendapatan kedua. Nasib ibu-ibu tunggal akan terus dipelihara melalui latihan TVET, kursus asuhan permata, program peningkatan kemahiran, latihan semula dan peluang pekerjaan khas. Representasi wanita akan dikukuhkan melalui sekurang-kurangnya 30% keanggotaan Dewan Negara. Sekurang-kurangnya 30% penglibatan wanita sebagai pembuat keputusan dalam semua sektor. Perlindungan undang-undang juga akan diberikan melalui penggubalan Akta Gangguan Seksual dan penubuhan Mahkamah Khas Perkahwinan Hadanah dan Nafkah. Wanita juga tidak lagi perlu memilih antara keluarga dan kerjaya apabila sektor swasta digalakkan membenarkan ibu-ibu mengandung pulang sejam lebih awal. 24 bulan insentif cukai bagi wanita yang kembali bekerja. Insentif kepada syarikat yang mengamalkan dasar keseimbangan kehidupan dan pekerjaan. Skim waktu kerja anjal kepada ibu yang mempunyai anak berumur 2 tahun ke bawah. Insentif kepada syarikat yang menyediakan pusat penjagaan kanak-kanak dan fasiliti menyusukan bayi. Berita baik juga buat penjawat awam lelaki. Cuti tanpa rekod selama 10 hari apabila isteri melahirkan anak akan dilaksanakan bagi mengukuhkan institusi kekeluargaan. Ketahui lebih lanjut di www.najibrazak.com. Bersama BN, hebatkan negaraku. Hebat negara.